Dia mula buka filem. Ini berat ini. Bukan setakat tuan-tuan sekalian, kalau orang yang tak ada kena-mengena dengan si mati pun tak boleh cerita tentang jahat si mati lepas dia mati ni. Ini kan pula si isteri tadi. Dah tentu ceritanya lebih 18 SX. Yang orang lain tak tahu. Ni, yang disebut isteri adalah musuh kamu. Walaupun dia setidur sebaring dengan kamu. Masya Allah, tuan-tuan sekalian. Terangkat kepala kita bila bini kita cerita buruk kita. Lepas kita mati, kita harap doa dia. Tapi yang dia hantar adalah apa dia? Pukulan-pukulan daripada pemukul. Yang Nabi kata, kalau dikumpulkan seluruh penduduk, termasuk semua di langit, di bumi, untuk menggerakkan pemukul ini, nescaya dia takkan bergerak. Pukul ini akan dipukul kita, renyuk-renyuk habis tubuh kita. Angkara isteri kita yang memburuk menceritakan keburukan suaminya selepas daripada kematian suaminya. Ya, sediam sudah. Kita kalau kahwin dengan orang yang kematian isteri, jangan dicongkel-congkel cerita. Psst. Bisik dengan bini dia. Psst. Laki hang dulu macam mana? Ini manusia kah setan ini? Sudah, jangan cerita. Baik. Abghadul halal at-talaq. Benda yang Allah halal tapi benda Allah benci ialah talak. Semua orang tahu. Berlaku je cerai, kita telah buat benda yang Allah benci. Jadi kenapa Allah benci penceraian ni? Kalau dia benci, kenapa bagi juga bercerai? Baik. Nah, baik. Jadi untuk meraih keampunan Allah, menolak kebencian Allah dengan sebab berlakunya penceraian tadi. Pertama, jangan dicerita lagi keburukan pasangan masing-masing selepas cerai. Kenapa cerai? Dodoh takat ni saja. Sudah. Tak kiralah siapa tanya pemberita ke apa ke. Diam sudah, jodoh tak ada. Ialah kenapa ya agak-agaknya jodoh tak ada. Ialah agak-agaknya apa punca berlaku penceraian? Jodoh tak ada. Kemungkinan ke ada orang yang ketiga, jodoh tak ada. Begitu kan? Ada wartawan ni pun saja dajal juga tuan-tuan sekalian kan? Interview cerita-cerita artis sensasi kan? Propaganda apa sebagainya itu kan? Congkeh benda-benda, dia tak tahu dosa itu. Dah jangan cerita panjang. Kenapa cerai? Jodoh tak ada. Sudah, selesai. Tutup buku, buka buku baru. Okey, satu. Yang kedua, lepas berlaku cerai, jangan sampai Allah marah dengan sebab berlakunya penceraian ini. Apa kita buat? Jangan putuskan silaturahim. Jangan putus. Kalaulah punca cerai itu mak mentua kita. Sebab mak mentua kita tak setuju dengan kita. Dia nak anak dia kahwin dengan Syaruhan. Tuan-tuan sekalian. Kahwin dengan kita, tuan-tuan sekalian. Jangan putus. Kalaupun kita nak mengelak, bukan dengan sebab nak putuskan silaturahim. Bukan. Sebab ternyata hadis menyebut orang yang putus silaturahim tak masuk surga. Orang tak masuk surga kan Allah benci itu. Mana ada orang benci masuk surga? Masuk neraka tu ki Allah benci lah. Baik. 2. 3. Minta ampun dengan Tuhan. Ya Allah, aku telah melakukan sesuatu yang kau benci, ya Allah. Ya minta ampun. Jadi kerana itu jangan mengundang kebencian Allah Subhanahu Wa Taala. Maka untuk masuk surga kita beroleh antaranya kita beroleh keampunan. Maka inilah tawaran yang Allah bagi agar kita mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Cukup dah sampai dah waktu. Faham dah ya? Faham. Tok guru saya pesan, kalau mengajak, engkau Kamal kalau ngajak sampai takat orang fahamnya. Bila orang dah faham, berhentilah. Sebab kalau hang terus, depa jadi tak faham balik. Jadi sebelum hampa tak faham mula, berat kat aku nak terang pula, cukuplah berhenti takat ni dululah. Tak boleh, dah lama sangat tak boleh.
Satu hadis pada alhamdulillah, tuan-tuan sekalian. Jadi sebelum akhir ada satu perkara hari ini, tuan-tuan sekalian, saya sekarang ni bersama beberapa grup NGO telah menggerakkan usaha untuk memertabatkan agama Allah, memertabatkan institusi ulama, bukan hanya di Semenanjung sampai kepada Sabah dan Sarawak, tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan tahulah, tuan-tuan sekalian, ianya membanyaklah dalam hidup sekarang ni. Ada duit baru boleh macam-macam lah, walaupun duit itu tidak segala-galanya, tapi segala-galanya kan memerlukan duit itu kan. Begitu. Jadi harap-harap tuan-tuan sekalian, usaha ini dapat menggerakkan hati-hati tuan untuk menjatuhkan apa-apa yang ada di poket untuk diletakkan di sejadah lepas daripada insya' nanti insya-Allah. Tuan-tuan sekalian anggaplah ianya sebagai sumbangan fisabilillah yang kita gunakan untuk menggerakkan usaha memertabatkan agama, memertabatkan tuan-tuan sekalian, kerja-kerja terutamanya di Sabah Sarawak, tuan-tuan sekalian Jadi setakat itu dulu saya mengucapkan jazakumullah khairan katsira atas sumbangan yang tuan-tuan akan berikan. Nampak tak? Saya dah sebut terima kasih, takkan tak bagi? Jadi itulah Wabillahi taufiq. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Tuhan kami, hindarilah kami dari hati yang tidak khusyuk, ilmu yang tidak manfaat, amalan yang tidak Kau angkat dan doa yang tidak Kau terima ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami, jaga perhimpunan kami, perhimpunan Kau rahmati, perpisahan kami selepas ini perpisahan di bawah keampunan dan rahmat-Mu ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami, Kau ampunilah dosa-dosa kami yang banyak ini ya Allah. Dosa kedua ibu bapa kami ya Allah, dosa anak-anak kami ya Allah, dosa suami-suami kami ya Allah, dosa isteri-isteri kami ya Allah, dosa seluruh orang beriman di kalangan kami sama ada yang masih hidup atau yang telah menghadap-Mu ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.